Okay, I bet the receptionist. Kerja hotel, manager. You? CBS and Co. Accountantnya. Accountantnya okay. Company. Dia tengok kalau dia pergi sana, betul. Kalau dia pergi sini. Menang. You bayar. Ayu bayar. Ayu. Kita masuk Penang. Tolong jangan. Jangan pergi sana. Dia kerja hotel. Salam. Patutnya dia kerja chartered accountant tu. Kenapa dia kerja hotel? So maknanya dia heading sini, I menang. Aduh, apa, aku ingat kau punya lah bersiap dekat kereta. Kau smart gila. Kau dah diam. Kau accountant. Diam. Pening. Tapi dia kerja hotel pun memang kerja smart. Lately dia memang selalu kalah. Sebab kau. Dia selalu kalah. I mengalah. Ni proses nak memudakan warga emas. Hah? Buat warga emas bukan? Oh ya. Hey, mak aku memang ada warga emas. Okey, cik jangan bergerak. Bukan ada apa. Wih, hitam tu. Zarul, dia macam dia tu. Zarul. F B K. Kalau dia kelang. Zarul punya. Buat muka kelang, buat muka kelang. Babe, kalau dia ada wife, dia macam mana, babe? Buat muka kelang. Muka kelang semua. Alright, orang Kedah. Tunggu apa lagi? Jom, Amai Central, elok start. Kami dah ready, Mai. Dengan marching band. Oi, gila, bang. Ubay pada, ubay pada. Ada Isha, Muna, Ray, Anil. Semua dah stand by sana. Let's go, let's do it. Bill, Nabil kat sini. Nadine kat sini. Let's go. Kita dah buka buah hari ni. Kukumah. Habis. Kau.